Okay guys, assalamualaikum dan salam satu Malaysia buat cakap kepada semua follower-follower City Mula Sport dekat luar sana guys. Bersama Wan lagi di dalam video kali ini. So kita ada sekarang Mercedes-Benz GLA. So apa yang kita dah pasang kepada kereta customer ini. So tengok video dulu sampai habis. So ni kereta customer Mercedes-Benz GLA. So tengok logo kita City Mula Sport Bandar Zambi. Okay guys, apa yang kita dah pasang dekat GLA ini, kita dah pasang universal red color seat belt. So tu dia. Nah, so tuan nampak kita dah pasang seat belt dekat kereta customer ni. So korang boleh pilih sama ada korang nak seat hadapan saja ataupun nak belakang sekali. So kita boleh pilih lah. So yang ni customer ni, kita dah buat 4 seat, kita dah tukar dia punya color seat belt color ni kepada warna merah. Dan juga di bahagian belakang, di bahagian belakang pun kita dah tukar seat belt warna merah. So korang boleh tengok. So this is a universal seat belt. Semua kereta boleh masuk, semua kereta boleh pasang dan boleh tukar seat belt ini. Jadi kalau korang nak tukar seat belt korang, boleh DM one ataupun boleh WhatsApp kita punya team. Say nak tahu tentang harga-harga universal seat belt ini. Ada pelbagai color dekat City Motorsports Bandar Sunway.